Assalamualaikum. Berjumpa lagi kita di Page Pakai Tebu Garang. Hari ini saya nak review sebiji kancil. Kancil customer daripada Sendayang. Sendayang Negeri Sembilan. Kereta ni owner dia hantar dekat saya. Tukar enjin ASIC JBJR. Cat enjin B dan cat luar dalam body ni. Body ni kita akan cat color merah. Merah Proto L50. Merah. Warna dia memang merah. Merah memang merah. Kereta ni nampak standard eh, MDN. Body kit standard. Kita akan cuba pasang spoiler L5. Lagi kita akan pasang side mirror L2 auto flip. Lepas tu kita akan cak je. Owner dia nak body nampak standard saja. Enjin, kita akan pasang enjin L6 JBJR auto turbo. Yang ni enjin dia. Enjin B kita akan cak color purple SKS. Macam biasa, tambah aksesori blow off. Air filter cendawan ni. Dia punya filter ni. Getar Samco. Benda yang basic lah. Nak bagi nampak enjin ni nampak kemas. Kereta ni hari Jumaat ni owner dah datang ambil. Jadi hari ni kita nak pergi test running dulu. Kita nak boosting dulu enjin ni. Nak tengok enjin ni okey ke tak. Sebab owner nak balik jauh. Okey. Jom ikut kita orang pergi test kereta ni. Okey, kita try boosting enjin L6 JBJR. Sebelum suruh kat owner macam biasa, kita test dulu boosting. Check apa yang patut dulu. Yang ni enjin L6 JBJR auto turbo. Blow off owner pakai HKS SS Kiwi. Jadi gear dah boleh lagi 1.4 dah. Enjin padu. LC JBJR memang padu terbaik. Yang ni auto JBJR 4 speed. Okey, kepada customer-customer yang berminat untuk tukar enjin JBJR macam ni, bolehlah kunjungi kami di Pakai Tebu Garang, Kuantan, Pahang. Kepada owner, esok dah boleh ambil. Esok pula, hari Jumaat. Dia nak ambil kereta ni. Hari Jumaat nak ambil kereta ni. Kita doakan semoga owner selamat sampai ke Kuantan. Okey, pada siapa yang minat, boleh WhatsApp-WhatsApp seperti biasa. Assalamualaikum.